Beberapa restoran yang menyediakan sajian bau masak tempoyak di sepanjang laluan ke Tasik Kenyir di Hulu Terengganu diserbu pelanggan sepanjang musim cuti persekolahan kali ini. Pemilik sebuah restoran yang beroperasi di Kampung Basung, Latifah Abdullah, 53 tahun berkata, premisnya menerima peningkatan jumlah pelanggan sehingga mencecah 1,000 orang sehari. Menurutnya, disebabkan sambutan hangat itu, mereka perlu menambah kuantiti hidangan daripada 50 kg pada hari biasa kepada 200 kg. Situasi itu menyebabkan tukang masak Fatin Azwin Abdullah serta beberapa pekerja lain tidak menang tangan menyediakan juadah itu. Biasanya kalau orang mari ke kawasan Hulu ni, biasanya kalau orang mari ke daerah ni, ke kawasan Tasik Kenyir ni, memang orang mari cari ikan masak poyak ni lah, lauk-lauk kapung, sebabnya memang Tasik tu bekalkan ikan air tawar untuk orang kat bawah ni. Jadi memang kedai makan kat bahagian bawah ni memang sediakan lauk-lauk yang jenis-jenis gitu. Jadi kalau orang mari memang sinilah spot-spot makanan gini. Keistimewaan dia ikan segar. Kalau dekat kawasan ni memang kita ambil ikannya, yang kalau ikan bela pun ikan yang bela disangka dekat Tasik Kenyir lah. Kalau ikan liar pun memang ikan liar yang asalnya dari Tasik Kenyir. Menurut Fatin Azwin, resipi istimewa bau masak tempoyak itu berasal daripada pemilik restoran dan ia diolah mengikut sukatan bagi masakan dalam kuantiti yang banyak. Dulu kita kedai kecil je, gerai kecil kat tepi jalan je. Lepas tu, dalam 5 tahun selepas tu barulah ada kedai yang besar ni. Memang daripada awal kita jual ikan baung, menunya ikan baung lah awal-awalnya. Tak ada lagi tempat ada ikan baung je. Kalau resipi tu memang daripada owner sendirilah. Lepas tu asalnya daripada sikit kita ubah-ubah-ubah jadi masak dengan skala yang besar lah, dengan jumlah yang banyak. Baung, lepas tu kiranya bila nampak okey baru kita tambah menu pating. Lepas tu kita ada ikan sebara, kadang-kadang tu kita ada ikan kelah juga. Lepas tu ada ikan yang bermusim. Macam kalau musim hujan, ada orang bawa ikan-ikan yang besar, ikan yang macam ikan temoleh yang memang saiz besar-besar, yang memang boleh jumpa waktu musim tempuju je. Kalau ikan sebara, kalau ikan patin dengan ikan baung, ikan patin tu bergantung saiz. Ada yang RM9, RM10, sama juga dengan baung. Tapi kalau yang saiz besar tu naiklah sikit harga dia. Kalau ikan sebara dalam harga 15 ke 30, bergantung saiz jugalah. Kalau kelah tu serendah 30 sehingga ke 50 ataupun 60. Kalau ikan temoleh yang memang ada waktu musim terpuju je, harga dia RM60 seketul. 60, 50 gitu.